Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan ceria-ceria selalu. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Rahayu dari SK Putrajaya Presin 11-1 untuk belajar matematik tajuk ukuran panjang tahun 4, menyelesaikan ayat matematik bahagi melibatkan ukuran panjang dengan nombor satu digit berkaitan milimeter, sentimeter, meter dan kilometer. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis. Sebelum kita mulakan dengan kemahiran hari ini, mari kita imbas kembali tentang perkaitan antara ukuran panjang. Apa itu panjang, murid-murid? Panjang ialah jarak atau ukuran di antara dua titik atau dari hujung ke hujung yang lain. Bagi mengukur panjang atau jarak, kita menggunakan unit piawai iaitu sentimeter atau simbolnya cm, milimeter atau simbolnya mm, kilometer atau simbolnya km dan meter atau simbolnya m. Baiklah murid-murid, ingat lagi pertukaran unit yang melibatkan ukuran panjang? Jom kita imbas kembali bagaimana pertukaran unit tersebut. 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Bagaimana pula jika 3 sentimeter ditukarkan kepada milimeter? Ya, 3 sentimeter adalah bersamaan dengan 3 darab 10 milimeter dan jawapannya ialah 30 milimeter. 10 milimeter bersamaan dengan 1 sentimeter. Maka 1 milimeter bersamaan 1 dibahagi 10 sentimeter. Contohnya, 25 milimeter bersamaan 25 dibahagi 10 sentimeter. Dan jawapannya ialah 2 sentimeter dengan baki 5 milimeter. Bagaimana murid-murid? Boleh ingat pertukaran unit sentimeter kepada milimeter? Bagus murid-murid. Seterusnya, kita imbas pula pertukaran unit antara meter dan sentimeter. 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Jadi, jika 3 meter bersamaan dengan 3 darab 100 sentimeter. Dan jawapannya ialah 300 sentimeter. Sebaliknya, 100 sentimeter bersamaan dengan 1 meter. Maka, 1 sentimeter bersamaan 1 dibahagi 100 meter. Contohnya, 125 sentimeter bersamaan 125 bahagi 100 meter dan jawapannya ialah 1 meter dengan baki 25 sentimeter. Baiklah, akhir sekali kita teruskan dengan pertukaran unit yang melibatkan ukuran unit bagi objek yang panjang atau jauh iaitu kilometer dan meter. 1 kilometer adalah sama dengan 1000 meter. Jika 24 kilometer bersamaan 24 darab 1000 meter sama dengan 24,000 meter. 1000 meter bersamaan 1 kilometer. Maka 1 meter bersamaan dengan 1 bahagi 1000 kilometer. Contohnya,
2,075 meter bersamaan 2,075 dibahagi 1,000 dan jawapannya ialah 2 kilometer dengan bakinya 75 meter. Baiklah murid-murid, kalau sudah bersedia, jom kita mulakan dengan kemahiran yang hendak dipelajari pada hari ini. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran berikut, iaitu menyelesaikan ayat matematik bahagi melibatkan ukuran panjang dengan nombor satu digit berkaitan milimeter, sentimeter, meter dan kilometer. Mari kita lihat contoh pertama berikut. 120 cm 6 mm bahagi 3. Berikan jawapan dalam sentimeter dan milimeter. Mula-mula kita bina sifir 3 dahulu. Kemudian kita lihat 120 cm bahagi 3. Adakah 1 bahagi 3 mencukupi murid-murid? Ya, tidak cukup. Dan kita beralih kepada 2 digit iaitu 12. Sekarang kita lihat sifir 3. Adakah antara jawapannya mempunyai nilai 12 dan tidak lebih daripadanya? Ya, ada murid-murid, iaitu 4 darab 3 sama dengan 12. Jadi, kita letak 12 di bawah 12 dan 4 di atas 2. Kemudian, tolakkan 12 dengan 12 dan bakinya ialah sifar. Tambah sifar di sebelah 4 dan nilainya menjadi 40 cm. Cuba murid-murid lihat, tiada baki pada nilai sentimeter, bukan? Oleh itu, kita akan teruskan dengan membahagi nilai milimeter pula. 6 mm bahagi 3. Lihat semula sifir 3. Adakah antara jawapannya mempunyai nilai 6 dan tidak lebih daripadanya? Ya, betul. 2 darab 3 sama dengan 6. Seterusnya, letakkan 6 di bawah 6 dan 2 di atas 6 mm. Tolakkan 6 dengan 6 dan bakinya adalah sifar. Maka jawapan akhir bagi soalan ini ialah 40 cm 2 mm. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh kedua berikut. 150 cm 8 mm bahagi 4. Berikan jawapan dalam sentimeter dan milimeter. Mula-mula kita bina sifir 4 dahulu. Kemudian kita lihat 150 cm bahagi 4. Adakah 1 bahagi 4 cukup untuk dibahagi murid-murid? Ya, tidak cukup dan kita beralih kepada 2 digit iaitu 15. Sekarang kita lihat sifir 4. Adakah antara jawapannya mempunyai nilai 15 dan tidak lebih daripadanya? Bagus, tiada kan? Jawapan paling hampir ialah 12 iaitu 4 darab 3 sama dengan 12. Jadi kita letak 12 di bawah 15 dan 3 di atas 5. Kemudian tolakkan 15 dengan 12 dan bakinya ialah 3. Menjadikan nilainya 30. Ada atau tidak jawapannya 30 dan tidak lebih daripadanya? Ya, tiada nilai 30. Tetapi nilai paling hampir ialah 28 iaitu 7 darab 4 sama dengan 28.
Oleh itu, letakkan 28 di bawah 30 dan tolakkannya. Bakinya adalah 2 cm. Bagaimana murid-murid? Adakah kita terus boleh turunkan nilai 8 mm dan letakkan di sebelah baki 2 cm tadi? Ya, murid-murid, kita perlu menukar nilai baki 2 cm kepada nilai milimeter terlebih dahulu. Ingat lagi pertukaran unit yang kita bincangkan di awal pembelajaran tadi? Tukarkan 2 cm kepada milimeter. Berapa ya, murid-murid? Ya, bagus. 2 darab 10 mm bersamaan 20 mm. Kemudian, tambahkan nilai 20 mm dengan nilai 8 mm sama dengan 28 mm. Ha, murid-murid, dah sama unit. Barulah kita boleh bahagi 28 dengan 4. Berapakah jawapannya, murid-murid? Ya, dalam sifir 4 ada nilai 28 iaitu 7 darab 4 sama dengan 28. Letakkan 28 di bawah 28 dan 7 di atas 8 mm. Kemudian, tolakkan 28 dengan 28 dan bakinya adalah sifar. Maka jawapan akhirnya ialah 37 cm 7 mm. Bagaimana murid-murid? Boleh faham setakat ini? Jangan bimbang. Cikgu akan tunjukkan beberapa contoh lagi supaya murid-murid dapat lebih faham dan jelas sebelum kita membuat latihan di hujung pembelajaran nanti. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh ketiga berikut. 8 kilometer 280 meter bahagi 5. Berikan jawapan dalam kilometer dan meter. Mula-mula kita bina sifir 5 dahulu. Kemudian kita lihat 8 kilometer bahagi 5. Cuba lihat sifir 5. Adakah antara jawapannya mempunyai nilai 8 dan tidak lebih daripadanya? Ya, tidak ada. Nilai paling hampir ialah 5, iaitu 1 darab 5 sama dengan 5. Jadi, kita letak 5 di bawah 8 dan 1 di atas 8. Kemudian, tolakkan 8 dengan 5 dan bakinya ialah 3. Bagaimana murid-murid? Adakah kita terus boleh turunkan nilai 280 meter dan letakkan di sebelah baki 3 kilometer tadi? Ya, kita perlu menukar nilai baki 3 kilometer kepada nilai meter iaitu 3 darab 1000 meter sama dengan 3000 meter. Selepas itu, tambahkan nilai 3000 meter dengan nilai 280 meter sama dengan 3280 meter. Seterusnya, barulah kita bahagi 3280 dengan 5. Baiklah murid-murid, sekarang 3 bahagi 5 tidak mencukupi dan kita beralih kepada 32. Dalam sifir 5, jawapan paling hampir dengan 32 adalah 30, iaitu 6 darab 5 sama dengan 30. Letakkan 30 di bawah 32 dan 6 di atas 2. Kemudian, tolakkan 32 dengan 30 dan bakinya adalah 2. Turunkan 8 untuk menjadikan nilai seterusnya 28 dan bahagikan dengan 5.
Jawapan paling hampir dengan 28 dalam sifir 5 adalah 25. Iaitu 5 darab 5 sama dengan 25. Seterusnya, tolakkan 28 dengan 25 dan bakinya adalah 3. Letakkan 3 di bawah dan 5 di atas 8. Akhir sekali, turunkan sifar dan letakkan di sebelah baki 3 dan nilainya menjadi 30. 6 darab 5 sama dengan 30. Selepas itu, tolakkan dengan 30 dan bakinya adalah sifar. Sifar di bawah dan 6 di atas sifar. Maka, jawapan akhirnya ialah 1 kilometer 656 meter. Bagaimana murid-murid? Cikgu harap murid-murid semua masih boleh bersama cikgu untuk meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, jom kita lihat contoh keempat berikut. 50 cm 4 mm bahagi 7. Berikan jawapan dalam milimeter. Mula-mula bina sifir 7. Kemudian 50 cm bahagi 7. Nilai paling hampir dengan 50 dalam sifir 7 ialah 49, iaitu 7 darab 7 sama dengan 49. 49 di bawah 50 dan 7 di atas sifar. 50 tolak 49 dan bakinya adalah 1. Baki 1 cm tukar kepada milimeter bersamaan 10 milimeter. Kemudian, tambahkan 10 dengan 4 milimeter bersamaan 14 milimeter. 14 bahagi 7 sama dengan 2. 14 bawah 14 dan 2 di atas 4. 14 tolak 14 dan bakinya sifar. Maka jawapannya ialah 7 cm 2 mm. Tapi cuba murid-murid lihat semula kehendak soalan. Jawapan akhir hendaklah dalam unit milimeter. Jadi bagaimana murid-murid? Ya betul, kita perlu tukarkan 7 cm 2 mm kepada milimeter. 7 cm darab 10 mm bersamaan 70 mm. Kemudian tambahkan dengan 2 mm. Dan jawapan akhirnya ialah 72 mm. Bagaimana murid-murid? Jelas setakat ini? Cikgu harap murid-murid dapat memahami dengan jelas melalui penerangan contoh-contoh yang cikgu berikan tadi. Baiklah, kita akan teruskan dengan contoh yang terakhir, iaitu 17 kilometer bahagi 5. Berikan jawapan dalam kilometer dan meter. Kita mulakan dengan membina sifir 5. 17 bahagi 5. Lihat sifir 5, adakah antara jawapannya mempunyai nilai 17 dan tidak lebih daripadanya? Ya, tiada. Paling hampir ialah 15, iaitu 3 darab 5 sama dengan 15. 15 di bawah 17 dan 3 atas 7. Kemudian, 17 tolak 15 dan bakinya adalah 2. Adakah jawapan akhirnya 3 kilometer 2 meter, murid-murid? Bagus, murid-murid. Tidak ya, ini bukan jawapan akhir. Kita perlu tukarkan baki 2 kilometer kepada meter, iaitu 2 darab 1000 meter sama dengan 2000 meter.
Jadi, kita teruskan bahagi 2,000 dengan 5. 4 darab 5 sama dengan 20. 20 di bawah 20 dan 4 di atas sifar meter. 20 tolak 20 sama dengan sifar. Manakala baki 2 sifar ditambah di sebelah jawapan 4 meter menjadi 400 meter. Oleh itu, jawapan akhirnya ialah 3 kilometer 400 meter. Baiklah, murid-murid. Sudah bersedia dengan latihan pengukuhan kita pada hari ini? Jawab soalan-soalan berikut. Soalan pertama ialah 57 kilometer bahagi 5 dan jawapannya dalam kilometer dan meter. Soalan kedua ialah 86 kilometer 250 meter bahagi 3 dan jawapannya dalam kilometer dan meter. Soalan ketiga ialah 20 cm 4 mm bahagi 6, jawapannya dalam sentimeter dan milimeter. Dan soalan keempat ialah 53 cm 6 mm bahagi 4 dan jawapannya adalah dalam milimeter. Baiklah murid-murid, jom kita semak jawapan pertama. 57 bahagi 5. 1 darab 5 sama dengan 5. 5 tolak 5, bakinya adalah sifar. Nilai yang hampir dengan 7 bahagi 5 ialah 5, iaitu 1 darab 5 sama dengan 5. 7 tolak 5 dan bakinya adalah 2. Tukarkan baki 2 kilometer kepada meter, iaitu 2 darab 1000 sama dengan 2000 meter. 2000 tambah sifar meter sama dengan 2000 meter. 20 bahagi 5 sama dengan 4. 20 di bawah 20 dan 4 di atas sifar meter. Baki 2 sifar ditambah di sebelah jawapan 4 meter menjadi 400 meter. Jawapannya ialah 11 kilometer 400 meter. Tahniah murid-murid, anda memang hebat. Mari kita teruskan dengan soalan nombor 2, iaitu 86 kilometer 250 meter bahagi 3. Nilai yang hampir dengan 8 bahagi 3 ialah 6, iaitu 2 darab 3 sama dengan 6. 8 tolak 6, bakinya adalah 2. Nilai yang hampir dengan 26 bahagi 3 ialah 24, iaitu 8 darab 3 sama dengan 24. 26 tolak 24, bakinya adalah 2. Tukarkan baki 2 kilometer kepada meter, iaitu 2 darab 1000 sama dengan 2000 meter. 2000 tambah 250 meter sama dengan 2250 meter. Nilai yang hampir dengan 22 bahagi 3 ialah 21, iaitu 7 darab 3 sama dengan 21. 21 di bawah 22 dan 7 di atas 2. 22 tolak 21 dan bakinya adalah 1. 15 bahagi 3 sama dengan 5. 15 di bawah 15 dan 5 di atas 5. 15 tolak 15 sama dengan sifar. Baki sifar ditambah di sebelah jawapan 75 meter menjadi 750 meter. Jawapannya ialah 28 kilometer 750 meter. Bagus murid-murid, tahniah. Mari kita teruskan dengan soalan nombor 3, iaitu 20 cm 4 mm bahagi 6. Nilai yang hampir dengan
20 bahagi 6 ialah 18, iaitu 3 darab 6 sama dengan 18. 20 tolak 18 dan bakinya adalah 2. Tukarkan baki 2 cm kepada milimeter, iaitu 2 darab 10 mm sama dengan 20 mm. 20 mm tambah 4 mm sama dengan 24 mm. 24 bahagi 6 sama dengan 4. 24 di bawah 24 dan 4 di atas 4 mm. Jawapannya ialah 3 cm 4 mm. Syabas murid-murid. Kita tiba dengan soalan terakhir, iaitu 53 cm 6 mm bahagi 4. Nilai yang hampir dengan 5 bahagi 4 ialah 4, iaitu 1 darab 4 sama dengan 4. 4 di bawah 5 dan 1 di atas 5. 5 tolak 4 dan bakinya adalah 1. Kemudian, nilai yang hampir dengan 13 bahagi 4 ialah 12, iaitu 3 darab 4 sama dengan 12. 12 di bawah 13 dan 3 di atas 3. 13 tolak 12 sama dengan 1. Tukarkan baki 1 cm kepada milimeter, iaitu 1 darab 10 mm sama dengan 10 mm. 10 mm tambah 6 mm sama dengan 16 mm. 16 bahagi 4 sama dengan 4. 16 di bawah 16 dan 4 di atas 6 mm. 16 tolak 16 sama dengan 0. Jawapannya ialah 13 cm 4 mm. Tukarkan 13 cm kepada mm, iaitu 13 darab 10 sama dengan 130 mm. Kemudian tambahkan 130 mm dengan 4 mm sama dengan 134 mm. Maka jawapan akhirnya adalah 134 mm. Tahniah dan syabas cikgu ucapkan kepada murid-murid yang berjaya menjawab latihan yang cikgu berikan dengan betul. Cikgu harap murid-murid dapat teruskan dengan membuat seberapa banyak lagi latihan sebagai langkah pengukuhan untuk meningkatkan kefahaman dan kejelasan terhadap kemahiran yang dipelajari pada hari ini. Kita telah hampir ke penghujung sesi pembelajaran pada hari ini. Semoga selepas pembelajaran ini, murid-murid dapat membahagi ukuran panjang dengan kaedah yang betul. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu murid-murid semua. Jumpa lagi di kelas akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.